Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kembali kita dalam rancangan Berita PRS Mahsuri. Untuk siri kedua pada hari ini, saya Hamid Nur Iman binti Hamid Azwa dan rakan saya Siti Nur Hidayah binti Abdullah akan menyampaikan info berkaitan pendidikan pencegahan dadah yang bertajuk Dadah Opiat. Apa itu opiat? Opiat adalah sekumpulan dadah yang bertindak balas sebagai reseptor opiat, iaitu tapak penerima kesan tindakan hormon di dalam tubuh badan, terutamanya sistem saraf dan saluran pencernaan. Ia merupakan ubatan tradisional daripada pokok popi yang biasa diberikan oleh doktor untuk mengelakkan kesakitan. Pengaktifan reseptor opioid mempunyai kesan yang baik dan tidak baik. Ia juga merupakan ejen kemurungan, tetapi tidak bermakna ia menyebabkan kemurungan. Ia juga melambatkan sistem badan berfungsi. Apakah kumpulan dadah-dadah yang terdapat di dalam golongan ini? Dadah ini boleh dibahagikan kepada tiga segmen, iaitu natural, semi-opioid dan sintetik. Badan kita juga menghasilkan opiat dan dikenali sebagai opiat endogen seperti endorfin dan enkephalins. Contoh dadah opiat semula jadi ialah morfin yang kebiasaannya digunakan sebagai ubat tahan sakit, codeines, biasanya campuran ubat batuk mengandungi dadah codeines, dan satu lagi bahan yang dipanggil prometazin. Opiat sintetik terpula terdiri daripada fentanyl, methadone, buprenorphine, loperamid dan tramadol. Seterusnya, saya akan menyerahkan segmen tentang kesan-kesan dan rawatan seterusnya kepada Siti Nur Hidayah binti Abdullah. Okey, terima kasih Hami Nur Iman. Jadi, apakah kesan-kesan buruk dadah opiat ini? Antaranya ialah anda boleh mendapatkan dos berlebihan dengan opiat. Kadar jenis dan jantung akan menjadi perlahan, pernafasan menjadi singkat dan suhu badan akan menurun sehingga akhirnya anda berhenti bernafas dan jantung akan berhenti berdegup. Kesan-kesan lain ialah ketagih, jangkitan akibat amalan suntikan yang buruk, ketidakseimbangan kitaran haid bagi wanita, kekurangan zat makanan dan gangguan kognitif. Jadi, apakah rawatan yang boleh mengubati ketagihan dadah opiat ini? Jadi, antaranya rawatan yang disediakan terdiri pada detoksifikasi, iaitu mandi kerap ketika mengalami gejala, terapi pergantian dengan buprenorphine dan methadone atau suboxone. Semua pilihan ini mestilah disertai dengan kaunseling bersiri dan rehabilitasi psikososial yang merupakan elemen penting dalam proses pemulihan panjang hayat. Itu adalah antara rawatan yang boleh kita boleh dapati untuk mengubati ketagihan dadah opiat. Sekian berita PRS Mahsuri siri kedua. Semoga berjumpa lagi untuk slot yang akan datang. Terima kasih kerana meluangkan masa dalam program Berita PRS Mahsuri. Assalamualaikum dan selamat malam.